Insurans paling berguna ketika banjir adalah bencana alam atau special peril pada kereta. Insurans ini juga berguna ketika tanah runtuh, gempa bumi dan lain-lain. Pastikan ambil insurans bencana alam dulu sebelum kejadian. Tetapi jika anda beli mana-mana model Proton kereta baru dan mengambil insurans daripada Proton, banyak kelebihan yang anda dapat. Antaranya adalah perlindungan kereta semasa banjir sehingga RM1,000. Apa pendapat anda? Bagus tak coverage insurans ni?